belajar menghitung, dan belajar warna. Satu. One. Hello. Merah. Red. Red. Dua. Two. Wow. Yellow. Kuning. Yellow. Tiga. Green. Hijau. Green. Empat. Four. Blue. Biru. Blue. Lima. Five. Belajar menghitung dan belajar warna. One. Satu. One. Hello. Merah. Red. Red. Two. Dua. Two. Wow. Yellow. Kuning. Yellow. Tiga. Green. Hijau. Green. Empat. Four. Blue. Biru. Blue.
Lima. Five. Belajar menghitung dan belajar warna. One. Satu. One. Hello. Merah. Red. Red. Dua. Two. Tiga. Three. Empat. Four. Blue. Biru. Blue. Lima. Five. Belajar menghitung dan belajar warna. One. Satu. One. Hello. Merah. Red. Red. Dua. Two. Tiga. Three. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
Green. Hijau. Green. Empat. Four. Blue. Biru. Blue. Lima. Five. Purple.